kesiaan untuk pertandingan chess pass challenge. Okey. Pertama, setiap ada bola. Bola jaring, ya. Okey, bola jaring. Okay, kalau tak ada bola jaring, boleh guna bola yang boleh melantun lah. Okey. Yang kedua, kena ada jam randik, gunting, mas kintip untuk kita buat tanda nanti, dan juga measuring tape. Okey. Alatan ni kita nak buat persediaan untuk venue bagi pertandingan chess pass challenge. Jom. Okay, hari ni saya nak challenge anak saya buat. Okay. Dia kata dia tak pandai, tapi kita try. Okay. Ready, Zul? Ready, set, go. Habis. Itu contoh kalau jatuh tak boleh kira dah. Kita try, Izo boleh challenge tak? Untuk dia dapat 30 second tanpa henti. Okay, kita try. Okay, ready Zul? Ready, set, go! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop! 28 sahaja. Okey, berjaya tanpa henti 28 untuk catatan Izo. Ready, set, go! Stop. 38. Okey. Habis 30. Sat je. Penat tau. 38. Jadi siapa yang nak sahut challenge ni, buat lebih daripada saya. Saya harap semua di sana akan lebih hebat daripada saya. Thank you.